Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syahbudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya, dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insyaAllah akan ada di feed YouTube anda. Dikatakan bahawa inilah tempat keramat yang boleh menghilangkan sihir, menghilangkan gangguan dan sebagainya, sehingga ada sebahagian orang yang datang ke sini untuk buat perkara-perkara yang tidak bermanfaat. Antaranya beranggapan bahawa menjadi adab naik gunung Jerai iaitu mandi di sini. Dan sebelum ini saya telah buat video reaction berkaitan tentang hal ini juga. Kalau anda nak tengok berkaitan tentang video berkenaan, anda boleh rujuk video-video sebelum ini. Jadi hari ini kita nak bincangkan berkaitan tentang satu isu yang hari ini kita duk bincang, berkaitan tentang khurafat tak khurafat. Ada sebahagian orang dia tak faham berkaitan tentang isu ni. Bahkan sebahagian tok-tok guru, ustaz-ustaz pun masih lagi ada masalah berkaitan tentang isu ini. Sebahagian mengatakan khurafat ini syirik, sebahagian mengatakan ia adalah bid'ah, sebahagian pula mengatakan bahawa ini bukan khurafat, ini adalah petua orang-orang dahulu. Tapi apakah maksud khurafat yang difahami oleh ulama-ulama kita? Menurut Mu'jamul Wasit, jilid yang pertama muka surat 237, khurafat ialah cerita-cerita mempersonakan yang meleleh hayat liuk, yang dicampur dengan perkara-perkara dusta, pembohongan. Kalau kita tengok dalam kamus bahasa Arab yang lain, kamus Munjid fil Lughah wal I'lam, pada muka surat 175 disebutkan bahawa khurafat ini adalah al-hadith al-batil mutlaqan. Maksudnya khurafat ini adalah, jamak dia khurafat lah, iaitu semua cerita-cerita yang dusta, cerita tu mohong. Jadi kalau kita tengok kamus lagi satu, kamus yang budak-budak kita, budak-budak sekolah kita yang duk baca selalu, saya pun dulu waktu mengaji dekat Sekolah Menengah Agama Kerajaan Johor, inilah kamus yang kami pakai. Kalau awak buka muka surat 199, kamus Al-Marbawi, dia sebut tentang khurafat. Dia kata khurafat ini adalah cerita-cerita karut-marut. Daripada beberapa definisi yang saya sebutkan tadi, Jakim melalui satu garis panduan berkaitan tentang khurafat dan azimat, dia telah membuat kesimpulan bahawa khurafat ialah semua cerita, sama ada rekaan ataupun khayalan ataupun ajaran-ajaran, pantang larang, adat istiadat, ramalan-ramalan, pemujaan atau kepercayaan yang menyimpang dari ajaran Islam. Anda boleh rujuk garis panduan berkaitan tentang hal ini yang telah diwartakan di beberapa negeri. Tarif ini juga bertepatan dengan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa rad." Sesiapa yang beramal dengan sesuatu amalan yang tidak wujud dalam agama kami, maka ia tertolak. Hadis ini adalah hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim. Jadi dengan hadis ini menunjukkan ada penghadan, ada ketetapan supaya tidak melampau dalam urusan agama kita. Kita tak boleh nak buat sesuka hati dalam isu agama kita. Jangan sekadar rasa benda tu baik, maka terus dijadikan adab, terus dijadikan ritual di dalam agama. Al-Imam Abu Hasan Al-Amidi, seorang tokoh Ahlussunnah wal Jamaah beraliran Al-Asy'ariyah, telah membentangkan kaedah-kaedah yang diterima oleh para ulama dalam beragama. Beliau menyatakan dalam kitab dia Ghayatul Maran fi 'Ilmil Kalam, "Anna al-hasana wal qabiha laisa illa ma hasanahu asy-syara' aw qabbahahu." Yang baik dan yang buruk itu tidak lain melainkan apa yang agama anggap baik, apa yang agama anggap buruk. Beliau sebutkan lagi dalam penghujung muka surat berkenaan, "Innal hasana ma hasanahu asy-syara' annahu la yakunu hasanan illa ma udhina fihi aw akhbara bimanhin fa'ilihi wa kadha fi janibi laqabihi aidan." Perkara baik ialah apa yang dianggap baik oleh agama dan tidak akan menjadi baik melainkan disebarkan dan diberitakan dengan pujian bagi orang yang melakukannya. Demikian juga pada isu yang buruk. Anda boleh rujuk pada muka surat 235. Yang sebut perkara ini yang berkaitan tentang penghadan ini adalah tokoh Asy'ariyah yang besar. Kalau hang duk pi kata hang ni Asy'ariyah lagi, pembela Asy'ariyah, tapi kaedah yang ulama Asy'ariyah sendiri tetapkan pun hang tak tahu. Hang tak masih lagi kata takkanlah tak boleh nak buat. Benda ni kan baik. Hang kena pi mengaji banyak lagi bro. Jangan sampai Asy'ariyah yang kita kasih, yang kita sayang, diburukkan oleh kefahaman yang benuk dan jumud. Kalau nak kata telaga Tok Syekh ini adalah telaga keramat, ada kelebihan-kelebihan tertentu, hang kena bawa dalil bang, kena bawa bukti. Hang tak boleh main cakap macam tu saja. Dalil dan bukti itu pula mesti datang daripada sumber yang mengetahui hal ghaib, iaitu Allah Azza wa Jalla. Dan Allah tak akan beritahu kepada sesiapa pun melainkan kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala dah sebut benda ni dalam surah Jin, surah yang hampa takut nak baca. Dalam surah tu Allah Taala kata, "Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul." Allah lah yang mengetahui perkara ghaib. Allah tak tunjukkan pengetahuan ghaib itu ke
kepada sesiapa pun melainkan kepada orang yang Allah redha daripada kalangan Rasul. Anda boleh rujuk ayat 26-27. Tok guru anda bukan Rasul. Tok wali anda bukan Rasul. Tok syekh anda bukan Rasul. Saya dan awak juga bukan Rasul. Jadi kita semua tak tahu tentang perkara ghaib melainkan apa yang Allah dan Rasul telah sebutkan. Hati-hati sahabat dengan khurafat ini. Dalam garis panduan khurafat dan azimat, Jakim telah menjelaskan ciri-ciri khurafat. Antara yang dia sebut ialah ia tidak didasarkan pada nas syarak sama ada Quran dan hadis. Ia merupakan cerita-cerita rekaan, dongeng, khayalan dan kepercayaan kharut. Ia bersumber daripada kepercayaan-kepercayaan lama dan adat yang bercanggah dalam Islam. Menariknya, kepercayaan terhadap telaga Tok Syekh ini menepati ketiga-tiga ciri ini. Oleh itu, tinggalkanlah kepercayaan khurafat ini. Kembalikanlah kepada ajaran Ahlu Sunnah wal Jamaah. Tak jadi masalah untuk awak nak ambil wuduk ke, nak mandi ke, bahkan minum air daripada telaga ini. Apatah lagi kalau mungkin awak kata Tok Guru awak pernah datang ke sini, ataupun Tok Wali awak pernah datang ke sini, ataupun kawan awak dia ni soleh, dia pernah datang ke sini, lalu dia menggunakan telaga ini, maka awak pun nak minum disebabkan orang soleh minum. Jadi yang tu kita mengambil berkat daripada orang soleh. Ulama berbincang berkaitan tentang mengambil keberkatan daripada tinggalan athar orang-orang soleh. Bukan hang duk pi buat khurafat dengan telaga ni, jangan duk bawa pelbagai dawaan karut marut, duk bagi tahu ini boleh berkaitan tentang sihir, boleh sembuhkan orang sihir. Kesian bang, kawan tu sakit. Hang jangan duk pi bagi dalil pelik-pelik kat dia. Dia tengah sakit, hang jangan duk pi kata oh yang ni boleh sembuh sihir, yang tu boleh sembuh sihir. Kawan sedang menderita kesakitan, dia perlukan rawatan ruqyah syar'iyah. Wallahu ta'ala alam. Sahabat-sahabat, adakah anda dapat sesuatu ilmu yang bermanfaat pada hari ini? Jika anda rasa video ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Saya cadangkan kepada anda untuk dapatkan satu buku yang cukup-cukup bagus daripada tokoh mazhab Syafi'i dan Al-Asy'ariyah yang cukup bagus, iaitu buku Al-Wafi fi Syarah Arba'in An-Nawawiyah. Buku Al-Wafi ini ditulis oleh Dr. Mustafa Dib Al-Bugha. Saya dan tim telah terjemahkan buku ini. Anda beli buku ini, saya letakkan link dekat description. Dapatkan dekat Shopee ataupun Lazada ataupun dekat mana-mana tempat yang menjual buku berkenaan. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.